Macam-macam. Okay. Alright. Abi dah makan dah, Abi? Tak sempat lagi. I assume there will be breakfast. Abi, bersama dah tersiap tu, ha? Ya, ya. Alright. Abi, kira komen. Amanah, PKR, kita datang kita jumpa lah. Okay. YB Mak Sabu akan datang tadi? Wakabana. Mungkin tak. Yang malam. Yang malam mana? Yang malam ni, presentation meeting. Haa, yes, yes. InsyaAllah. InsyaAllah. Kira komen. Okay. Kira tak jawatan? He was very upset with PPDM's decision to keluar daripada PH. So he letak jawatan as pengerusi of PPDM. And after that he letak jawatan as Perdana Menteri kerana dia nak bebaskan diri dia daripada mandat yang asal dan mendapatkan mandat yang baru. Dia pasal yang mandat yang asal itu adalah dengan sokongan PPDM yang dah keluar daripada PH, yeah? So menjadi masalah bagi dia. So I think what he did is a very principled thing dan menunjukkan bahawa dia memang tak ikut undang-undang dan peraturan. Okay? Okay. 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 Aman. Okay. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih.